Saya pun respect semua orang yang hadir ke sini pun ada nak tanya benda yang sama. Tapi saya juga nak minta lah kepada para media, rakan media yang saya lama saya kenal ni semua, untuk berikan ruang supaya saya boleh selesaikan hal ini professionally bersama dengan pihak yang berkenaan. So itulah tu je saya nak minta. Saya tak nak urus panjang-panjang, tak nak memudaratkan keadaan. Bagi saya ruang untuk selesaikan dengan baik. Alright. Sama juga jawapan saya, bagi saya ruang untuk selesaikan masalah ini professionally dengan baik dan dengan tenang, tanpa pressure daripada mana-mana pihak lain yang tak berkaitan. Jawab benda-benda yang I don't need to justify anything further in this case. Bagi saya jawab, bagi saya selesaikan dengan cara saya sendiri, privately, professionally. I don't have to tell every little details to all of you out there. Ini saya perlu selesaikan dengan pihak yang berkenaan saja. Alright, Lufa nak teman sikit kan. Orang kata Lufa telah mengeluarkan kenyataan kan. Maksudnya pihak Chatham sendiri yang mengatakan bahawa you ke Langkawi untuk orang kata urusan kerja. Namun orang kata ramai yang tidak berpuas hati apabila Lofa sering apa orang kata memuat naik gambar dan juga video seolah-olah you macam honeymoon lah dengan Haris. Jadi mungkin Lofa boleh kongsikan sedikit mengenai fact tersebut. No, regarding my work, saya memang ada plan kerja yang mungkin dibuat sebulan ataupun lebih daripada sebulan perancangan. Bukannya kita buat semua on the spot. Jadi insyaAllah dengan kerjasama pihak yang saya akan, pihak cantai, kita akan buka beberapa outlet di sana. Dan dalam masa sebelum puasa tu saya cuba nak kerjakan dan settlekan apa yang perlu. Alhamdulillah dapat dibuat pada minggu lepas. Dan in fact setelah benda ni jadi, this whole impact daripada orang, daripada public, malah kita ditawarkan untuk buka lebih daripada satu cawangan pun. Terima kasih juga lah untuk anda semua memberi free marketing kepada saya dan membuka rezeki kepada saya. Dan saya tak perlu cakap, oh kenapa saya kena bagi time ni, kenapa saya buat itu dan ini. Saya rasa ada sebab-sebab ataupun sebab-sebab tersendiri mengikut keadaan dan keperluan saya pada ketika itu. Dan I don't need to give further details about every little things that I'm going to do. Okey, Ketua Polis Negara telah pun mengeluarkan kenyataan akan mengambil tindakan sekiranya didapati melanggar. Okey, tak apa. Yang bab tu bagi saya settlekan privately and professionally as I said just now. I don't need to answer right now to all of you today. Saya rasa benda tu a bit harsh and tidak wajar lah. Sekiranya diambil tindakan, adakah Lufa bersedia? Tak apa, nanti kita settlekan. Kalau ada tindakan ke tak tindakan ke, itu saya handle sendiri dan overcome sendiri. Okay. Ada satu last question. Okay. Lufa, kiranya macam perkara ni, isu ni dah semakin reda, adakah Lufa akan buat kenyataan media ataupun TV untuk menjawab? I think it's better for all of you to just wait for my update and see what I'm going to do. I think I have been in this industry for quite a while and I know what I should and shouldn't do. Ada satu lah perancangan yang saya tengah plan sekarang, tapi sekiranya tak dapat dibuat atau dilaksanakan, saya akan berpuasa di sini bersama keluarga seperti biasa. Saya kata tak kali pertama nak berpuasa dan menyambut hari raya bersama suami tercinta. Excited. Something that saya tunggu-tunggulah insyaAllah. Dipenuhi dengan program-program tersendiri. Program-program saya di rumah lah insyaAllah. Pengisian arus. Okay.